Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ahmad Najmi Nasruddin melaporkan MyDF News edisi April 2020. Saya Ahmad Najmi Nasruddin melaporkan untuk MyDF News edisi pertama Januari 2020. Berhati-hati dengan tawaran pakej bantuan kepada pengusaha perikanan. Semak sumber informasi terlebih dahulu. Jangan jadikan sumber tidak sah sebagai rujukan anda. Jabatan Perikanan Malaysia memandang serius terhadap isu atau kenyataan yang melibatkan penipuan skemas oleh individu tertentu dengan menggunakan nama kementerian atau jabatan hanya untuk meraihkan keuntungan. DUF turut menafikan beberapa tawaran kursus atau bantuan yang diuruskan oleh syarikat dan individu yang tidak diiktiraf dengan menjanjikan jaminan geran atau pulangan lumayan kepada nelayan dan peternak ikan. Pihak jabatan ingin menasihatkan orang ramai agar sentiasa berhati-hati dengan perkara yang tular di media sosial maupun di atas talian WhatsApp. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MOA memperkukuhkan kerjasama dengan Kementerian Antarabangsa dan Industri serta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna bagi memastikan hasil tangkapan nelayan dan peternak ikan dapat dipasarkan. Kenyataan ini telah menjelaskan isu mengenai bekalan ikan terjejas seperti didakwa sesetengah pihak yang menyebabkan bekalan makanan tidak mencukupi. Semua itu, pihak kementerian telah mewujudkan satu pasukan khas bagi melihat isu berkenaan demi memastikan hasil tangkapan dapat dipasarkan dan bekalan makanan negara dalam keadaan stabil. Sebelum ini, pihak kementerian telah memaklumkan bahawa stok ikan negara masih dalam keadaan stabil dan mencukupi iaitu sebanyak 150,000 tan metrik sebulan. Bagi menjawab dakwaan mengatakan nelayan terhalang daripada melakukan aktiviti harian ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP adalah tidak benar kerana pemakluman mengenai telah dikeluarkan pada 21 Mac lalu. Kerajaan telah membenarkan operasi nelayan, pengusaha, akuakultur, pergerakan serta pemasaran perikanan sepanjang tempoh PKP ini berlangsung bagi memastikan bekalan negara mencukupi. Namun, beberapa langkah-langkah saringan perlu diambil dan pencegahan wabak COVID-19 wajib dilaksanakan demi keselamatan pekerja dan pelanggan. Jabatan Perikanan Malaysia amat komited dalam menjaga kemampuan sumber perikanan negara termasuk melaksanakan penguatkuasaan terhadap saiz mata pukat di bahagian keroncong oleh nelayan pukat tunda. Sehubungan dengan itu, nelayan harus peka dan memahami bahawa penggunaan mata pukat di bahagian keroncong bersaiz kurang daripada 38mm ukuran tegang bagi pukat tunda adalah merupakan satu kesalahan pelanggaran syarat lesen di bawah Seksyen 8B Akta Perikanan 1985. Nelayan yang disabitkan kesalahan boleh dikenakan kompaun tidak kurang RM500 atau didakwa di mahkamah. Jika disabitkan kesalahan di mahkamah, boleh didenda tidak melebihi RM20,000 atau penjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya sekali. DUF sentiasa komited dalam memastikan kelestarian sumber perikanan khususnya anak-anak ikan di laut daripada kepupusan selain menjaga kepentingan majoriti nelayan secara amnya. Jabatan Perikanan Negeri Kedah berjaya menahan sebuah vessel Zon B1 di kawasan 5.3 Batu Nautika dari Pulau Bala, Langkawi pada 30 Mac 2020. Vessel tersebut didakwa di bawah Seksyen 8B Akta Perikanan 1985 iaitu melanggar syarat lesen dengan menangkap ikan di kawasan kurang 8 Batu Nautika dari Pulau Langkawi. Seramai 3 orang kena tangkap OKT warga negara Malaysia bersama beberapa barang dan peralatan disita. Antara barang lain yang disita adalah ikan campur-campur lebih kurang 100kg, set pukat tunda, radio komunikasi, peralatan GPS serta buku lesen vessel dan peralatan menangkap ikan. Vessel dan barang rampasan dibawa ke pangkalan pengurusan sumber Langkawi untuk tindakan lanjut. Berhubung Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang diumumkan oleh Perdana Menteri Malaysia bagi mengekang wabak COVID-19 ini, beberapa aktiviti di Institut Penyelidikan Perikanan FRI tetap diteruskan kerana ianya terlibat di bawah perkhidmatan penting essential service bagi bekalan makanan. Institut Penyelidikan Perikanan FRI Pulau Sayak telah melakukan pengurusan induk udang galah dengan melakukan pemilihan induk udang generasi ketiga pada 30 Mac lalu. Proses tersebut termasuk pengecaman tagging dan jantina, pengukuran panjang dan berat induk untuk dianalisis genetik kuantitatif serta pemilihan. Ia bertujuan bagi mengelakkan kematian udang galah akibat kanibalisme kerana udang tersebut tidak dapat bertahan lama di dalam tangki. Manakala di FRI Tanjung Demung pula, penyelidikan baka ikan marin telah diteruskan bagi kelangsungan pengeluaran ikan negara. Penyelidikan ini perlu diuruskan bagi menjaga kemandirian dan keselamatan mereka khususnya induk ikan dan benih ikan marin. Kedua-dua FRI juga turut mematuhi langkah-langkah keselamatan seperti memakai topeng muka, sentiasa menjaga kebersihan diri dan persekitaran serta mengamalkan jarak sosial yang ditetapkan. Jabatan Perikanan Negeri Perak telah menahan dua bot pukat kenka di kedudukan 7.8 Batu Nautika dari Tanjung Kuala Gula Perak pada 2 April 2020.
Kedua-dua bot tersebut didapati melakukan kesalahan dan didakwa di bawah Seksyen 8-B Akta Perikanan 1985, iaitu beroperasi menangkap ikan di luar kawasan yang dibenarkan dan bukan usaha sendiri. Seramai 4 orang kena tangkap OKT warga tempatan dan vessel serta peralatan dibawa ke Pangkalan Perikanan Kuala Kurau bagi tindakan selanjutnya. Sebelum saya akhiri laporan saya, jangan lupa like, share dan subscribe laman sosial Jabatan Perikanan Malaysia bagi mengetahui maklumat dan informasi terkini. Saya Ahmad Najmi Nasruddin, Assalamualaikum dan salam hormat.